Assalamualaikum. Saya Faiz Izzuddin bin Jamali Arshad, berumur 30 tahun. Saya bermula daripada menjahit manik secara kecil-kecilan. Kemudian saya didatangi oleh pegawai Apple dan beli diorang menerangkan tentang program-program yang pihak Apple jalankan, dan saya berminat. Kemudian saya telah menyertai Apple, dan kemudian mereka memberi peluang sekali lagi untuk saya memasarkan produk hasil jahitan saya. First time tu saya tak tahu jugalah nak buat beg kan. Saya macam bela-bela, tapi bila kita pergi ke kelas yang diorang bagi, diorang sediakan kit yang diorang sediakan, kita boleh jahit. Saya pun tak sangka saya boleh jahit beg seperti ini. Dari segi jualan produk ni, dalam sebulan saya boleh mencecah sampai 2,000 hingga 3,000. Untuk kaum-kaum ibu yang kira kata macam si rumah yang tak diikam, bolehlah cuba-cuba untuk belajar produk-produk ini. Tak semestinya beg, kita boleh buat cushion, kita boleh buat langsir, kita boleh buat hiasan rumah. Dan bila kita dah buat tu, kita boleh jualkan pula produk yang kita buat tu. Media sosial adalah penting untuk peniaga macam kita.